kena beribu steady lah, kepah itu lah. Tengok, teruk kena ni kena ikat lah. So, banyak pokoknya. Tua dia, ni motor. Kata berlari ke bukit, turun berlari situ lah. Tambahan banyak pokok je. I think I'll last a bit longer. Find another reason to breathe this air. And now we may for ourselves. Control.